Hi, I'm Poon from Planner Kitchen. Hari ini saya nak kongsi satu projek di Lawang Palusia hari ini. Okay, cuba mari kita tengok sini. Customer pilih dia yang ni ialah yang aluminium door yang color dark grey. Okay, sini kita design untuk bagi customer ialah yang bifold door lah. Yang carcass ini ialah fully aluminium lah. Kita semua pun provide fully aluminium biar itu carcass. Okay, sebelah sini ada yang satu clear glass biar itu design lah. Okay, dalam sini ada 8mm biar glass ya. Customer boleh letak banyak itu display lah. Lepas tu kita buat sekali ada lampu lah. Okay, lepas tu sebelah sini ada yang coating corak kayu biar itu carcass lah. Betul-betul lawa. Okay, yang sini untuk design ada LED. Lepas tu flash pun custom sambung dengan yang tabletop lah. Yang ini tabletop ialah custom bercorak marble lah. Okay, lepas tu sini sebelah sink lah, kita ada design satu set drawer bagi customer lah. Yang kita biar drawer boleh tanggung 35kg lah dengan with soft close. Okay, sebelah corner sini ada satu set corner basket untuk yang maksimumkan customer biar itu guna biar ruang lah. Okay, lepas tu pintu pun sama soft close lah. Okay, sini pun ada dua set drawer. Yang ini set ialah 2-in-1 biar lah. Boleh letak spoon. Lepas tu sini boleh letak sos semua lah. Okay, lagi sini ada design satu untuk yang glass drawer. Boleh letak yang barang besar biar lah. Dengan with soft close runner. Okay, kita tengok sini. Sini ada satu set 7.5 kaki punya island. Okay, bawah sini ialah fully aluminium carcass lah. Customer boleh letak itu high chair. Okay, sebelah sini ada satu set drawer. Lepas tu bawah sini ada compartment lah. Okay, hari ini saya nak kongsi mia ialah sudah sampai sini. Kalau you minta kita biar Planner Kitchen, you boleh contact kita lah. See you.